Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Kamal Alif bin Kamaruddin. Nombor bateri saya 01 DDT 19F1179. So untuk dalam video ini saya akan terangkan secara ringkas tentang report yang telah saya buat. Okey, untuk page pertama iaitu intro. Saya tekan intro dan summary of work complete. Tugasan yang telah saya lakukan di dalam report ini. Yang pertama, saya telah menerangkan tentang hacking methodologies. Yang kedua, saya telah terangkan tentang tools atau software yang digunakan pada setiap fasa hacking methodologies. Yang keempat dan yang ketiga, saya akan terangkan tentang step-step untuk menggunakan tools atau software itu. Yang keempat, saya sertakan video inilah. Okey, muka surat seterusnya saya akan terangkan tentang soalannya. Soalannya adalah, the manager has called you to find out the threats in the company. So manager ni ingin tahu any vulnerabilities yang boleh berlaku dalam network yang akan mengakibatkan exploit, causing loss of data, financial loss and other significant damage. So secara ringkasnya, dalam report ini saya akan terangkan kepada manager saya tentang hacking methodologies yang selalu digunakan oleh hacker-hacker untuk hack dia punya target atau sesebuah organisasi tersebut. Okey, yang pertama saya akan beritahu apa itu hacking methodologies. Ada 5 fasa, iaitu fasa pertama reconnaissance, yang kedua scanning, yang ketiga gaining access, yang keempat maintaining access, yang kelima clearing tracks. Okey, kita pergi kepada fasa pertama, reconnaissance. Apa itu reconnaissance? Secara ringkas, reconnaissance ini ialah fasa di mana hacker ingin memperoleh maklumat tentang target dia. Okey, reconnaissance ini juga dipanggil sebagai footprinting. Di dalam footprinting ini, hacker akan selalu collect maklumat melalui membahagikan kepada 3 grup, iaitu network, host dan people involved. Ada 2 jenis untuk footprinting, iaitu aktif dan pasif. Kalau aktif, hacker itu akan terus directly interacting with the target to gather information about the target. Hacker itu terus direct contact dengan target dia untuk memperolehi maklumat yang dia mahu. Kalau pasif, hacker itu takkan terus kontak atau berhubung dengan hacker itu untuk memperoleh maklumat. Sebaliknya, dia akan tengok melalui social media target itu ataupun website target itu. Dia akan selidik tanpa pengetahuan target itu. Tools yang digunakan untuk fasa ini adalah Nmap. Nmap ini atau secara ringkasnya dipanggil network scanner. Dia akan by launching scan against a system or a range of IP address under target's control, a hacker can learn a significant amount of information about the target and network. Dia akan scan network pada target itu. Secara tidak langsung, hacker itu akan memperoleh maklumat yang dia mahu tentang target itu. Cara menggunakan Nmap, yang pertama adalah install Nmap itu sendiri. Yang kedua, open your command line, di mana Nmap command dia berhubung, dia connect dengan command line di dalam laptop atau PC yang lain. So itu memudahkan hacker atau kita untuk menggunakannya. Yang ketiga, run a scan of your target port. Yang keempat, run a modified scan.
Scan tersebut memerlukan variable atau kata kunci yang khas seperti SS, SN, O, A, F atau V. Selepas itu output akan dikeluarkan. Yang kedua adalah scanning. Scanning terbahagi kepada 3, iaitu port scanning. Port scanning ini seperti network scanning tadi. Dia akan scanning the target for the information like open port, a live system or various service running on the host. Yang kedua adalah vulnerability scanning, iaitu checking the target for weakness or vulnerability which can be exploited, usually done with help of automated tool. Vulnerability scanning ni dia akan check kelemahan yang ada pada seseorang target itu atau sesebuah target itu. Yang ketiga adalah network mapping. Network mapping ini ialah finding the topology of network, router, firewall server if any, and host information, and drawing a network diagram with the available information. Network mapping ni di mana dia mula membuat topologi. Apa itu topologi? Topologi itu macam lakaran network untuk menghack target yang dia mahu. The tools for scanning, alat-alat untuk digunakan pada scanning ialah bagi port scanning adalah Nmap. Apa itu Nmap? Nmap ini yang saya terangkan tadi, dia boleh scan network bagi pihak target itu. Yang kedua adalah untuk vulnerability scanning. Vulnerability scanning ini menggunakan saya ambil salah satu tools atau software yang boleh digunakan, iaitu Wireshark. Wireshark is used across different stream like government agencies, enterprise. Selalunya Wireshark ni dia digunakan untuk pelbagai agensi dan enterprise. Dia capture the issue online and execute the analysis offline. Dia analisis tentang kelemahan yang ada pada sesuatu target itu. Yang keempat adalah network mapping. Software yang digunakan adalah SolarWinds Network Topology Mapper. SolarWinds Network Topology Mapper ni dia menyediakan topologi atau lakaran network yang boleh digunakan untuk menghack target itu. Cara menggunakan Wireshark, yang pertama install Wireshark, open your internet browser. 3. Clean your browser cache. Open Wireshark, click on capture interface and pop-up window will show up. You probably want to capture traffic. Maksudnya kita boleh capture traffic atau laluan network. Daripada situ kita boleh tengok kelemahan yang ada. Okey, cara menggunakan SolarWinds Network Topology ni, dia bagi yang baru menggunakannya mungkin akan sukar, tapi lama-kelamaan akan biasa dan mudah. Yang pertama, download and install SolarWinds from the official website. Lepas tu dia akan provide Orient Web Console credential, di mana dia akan sediakan topologi dan hacker itu akan mula masukkan IP address yang dia peroleh daripada fasa recognition tadi dan mula melakar strategi untuk menghack target itu. Okey, fasa ketiga adalah gaining access. Gaining access ini bertujuan untuk break into the system or network using various tool. Dia gaining access ni dia dah mulakan langkah untuk memecah masuk sistem atau network dalam standard network pada target itu. Tujuannya adalah untuk collect enough information untuk lebih mudah hack
Contoh ni macam password cracking, dia akan cuba meneka password itu, password yang attack password target telah tetapkan, dengan they trying all possible combination until the password is cracked. The tools for gaining access ialah Rainbow Crack. Rainbow Crack ini bertujuan untuk generate rainbow table bagi memperoleh password yang digunakan pada network atau sistem target itu. Cara menggunakannya adalah download dan install Rainbow Crack dan generate a rainbow table, and boleh mula start crack with it. Yang keempat adalah maintaining access. Maintaining access ni adalah apabila hacker dah mula macam masuk sistem target itu, hacker itu akan maintain, dia akan saya tetap ingin duduk di dalam sistem attack itu. Seperti yang boleh dibaca, once a hacker has gaining access, they want to keep the access for future exploitation and attack. Bertujuan untuk melakukan serangan pada masa-masa akan datang. Selalunya hacker akan menggunakan Trojan horse. Trojan horse ni adalah Trojan classified according to the type of action that can perform on your computer. Ada lebih banyak pecahan untuk menggunakan Trojan horse ni. Antaranya backdoor. Backdoor Trojan give malicious user remote control over the infect computer. Dia akan bagi hak secara mutlak, saya tetap, untuk mengawal komputer target itu. Yang kedua adalah exploit. Program that contain data or code that can take advantage of a vulnerability within application software that runs on your computer. Dia akan exploit, dia akan curi data-data yang ada pada sistem target tersebut. Yang kedua adalah Trojan banker. Program are designed to steal your account data for online banking system, e-payment system and credit or debit card. Dengan cara ini, hacker akan dapat memperoleh maklumat bank tentang target tersebut. Okey, cara menggunakannya, there is no guide way to use it for the general public. Jadi Trojan horse ni tidak, cara-cara menggunakannya tidak ditunjukkan pada public kerana ia salah satu kesalahan undang-undangnya kalau anda menggunakan Trojan horse ni. Yang kelima, apabila semuanya sudah selesai, hacker akan memadam atau clearing tracks. Memadam macam contoh tapak kaki. Kalau kita pergi ke hutan, kita akan tinggal tapak kaki. Jadi orang akan boleh detect ke mana kita pergi, ke mana kita lari. Okey. Jadi hacker itu akan menghilangkan tapak kaki tersebut, supaya bila target tu dah dapat dia punya sistem, target itu tak dapat cari hacker yang memecah masuk sistem komputer dia. Jadi hacker try to remove all trace of the attack, such as log file or intrusion detect system, IDS alarms. Example of activity during this phase of the attack include steganography, the use of tuning protocol and writing log file. Jadi bila target atau victim itu dah boleh masuk sistem dia takkan dapat menjejaki hacker itu. The tools for clearing track adalah clearlogs.exe. Cara menggunakan clearlogs.exe adalah download dan install clearlogs.exe. Lepas tu wait for next instruction. When you finish install it, the tool will automatically clear all logs in your computer. Jadi tiada kesan-kesan atau history yang hacker tu buat semasa dia hack sistem target itu.
software-software yang kita boleh gunakan untuk mencegah daripada hacker memacam masuk sistem atau PC kita. Yang pertama, recognition dan scanning. Fasa pertama ni fasa recognition dan scanning. Software yang kita boleh aktifkan atau download untuk mengelakkan hacker melakukan fasa pertama, iaitu fasa mencari maklumat dan scanning, iaitu Activo Network. Activo Network ini adalah sistem berbayar. Activo can detect all varieties of scanning with deception based threat detection solution. So bila hacker itu mula scan network atau port scanning kita punya sistem, Activo ni akan dapat detect. Okey, cara menggunakan Activo Network ini, seperti saya cakap tadi, ia merupakan software yang berbayar. Jadi cara untuk menggunakannya adalah disimpan secara confidentially. So kalau dah beli atau dah bayar servis Activo Network ini, barulah ia akan memberitahu cara-cara untuk menginstall dan menggunakannya. Recommended untuk organisasi yang menggunakan network yang besar. Seterusnya adalah cara untuk menghalang atau software untuk menghalang daripada hacker melakukan fasa gaining and maintaining access adalah dengan cara menginstall firewall. Firewall ini adalah seperti dinding atau blok batu yang dapat menghalang daripada hacker masuk kepada sistem kita. Firewall protect from hacker by blocking the access to your PC, Wi-Fi and the internet. Jadi kita dapat menghalang hacker daripada memasuki sistem kita dengan cara Wi-Fi ataupun menggunakan internet. Antara firewall yang ada di pasaran adalah AVS Firewall. Caranya adalah dengan download AVS Firewall from the official website, install it, and AVS Firewall will start automatically after the installation done. Baik, di sini saya sertakan contoh-contoh problem isu yang hacker menggunakan hacking methodologies.